Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, tajuk kita pada malam ini ialah tajuk yang ke-141, ramuan kebahagiaan. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man bata aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahu dunya bihadzafiriha." Maksudnya, barang siapa yang hidup tenang dilingkunginya, sihat badannya dan tercukupi keperluan sehari-hariannya, maka seolah-olah dunia ini secara keseluruhannya telah diperuntukkan untuknya. Maksud hadis di atas adalah bahawa jika seorang telah memperolehi makanan yang cukup dan tempat berlindung yang aman, maka dia telah mendapatkan kebahagiaan yang sempurna dan kebaikan yang terindah. Ramai manusia yang telah meraih hal ini, tetapi mereka tidak mengingatinya, tidak memerhatikannya, tidak menyedarinya, yakni tidak mensyukurinya. Allah Ta'ala berfirman, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dan telah aku sempurnakan nikmatku kepadamu. Nikmat apakah yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara sempurna? Apakah nikmat itu berupa material, makanan yang melimpah, istana-istana, kedudukan emas atau perak? Tentu tidak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memiliki semua itu. Kenyataannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang agung ini masih tidur di sebuah kamar yang beralaskan tanah dan beratapkan pelepah kurma. Baginda kadang-kadang mengikatkan dua batu di perutnya untuk menahan rasa lapar. Tidurnya hanya beralaskan tikar yang terbuat daripada pelepah kurma yang membekas di belikatnya, yakni di belakangnya. Baginda pernah menggadaikan pakaian perangnya, yakni baju besi, kepada seorang Yahudi dengan harga 30 sa' gantang gandum. Bahkan kadang-kadang baginda tidak merasakan nikmatnya kurma selama 3 hari, sekalipun hanya kurma yang ala kadarnya. Syair berkata, "Engkau meninggal sedang baju besimu masih tergadai dengan gandum. Engkau menanggung derita anak yatim, hingga engkau diberi gelaran Abul Yatama," yakni bapa anak yatim. Dalam qasidah yang lain disebutkan, tiang rumah daripada batang pohon tin atau gua alam ala istana bertiang megah bagi baginda. Baginda membangunkan kemuliaan sebagai menara-menara kukuh. Bangunan khemah yang baginda dirikan adalah khemah yang terindah. Firmanullah Ta'ala, "Wal akhiratu khairul laka minal ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Dan sesungguhnya kehidupan akhirat itu jauh lebih baik bagimu daripada kehidupan dunia. Dan kelak Tuhanmu pasti akan memberikan kurniaannya kepadamu, lalu hati kamu menjadi puas. Dan Allah Ta'ala berfirman, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya telah kami memberikan kepadamu nikmat yang banyak, Al-Kautsar. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, tajuk kita pada malam ini ialah bagaimana kita nak melihat ramuan-ramuan kebahagiaan yang telah pun Allah berikan pada kita. Cuma yang menjadi masalahnya ialah kita tidak menyedarinya, bahkan tidak mensyukurinya apa yang Allah Ta'ala berikan. Realiti sebenar, tuan-tuan sekalian, untuk mendapat kebahagiaan dunia bukan suatu perkara yang sukar. Bukanlah semestinya lengkap sebagaimana seorang raja
atau lengkap sebagaimana seorang bilioner, seorang jutawan. Sebenarnya kebahagiaan itu hanya dengan beberapa perkara sudah cukup membahagiakan kita. Umpama kita berada dalam keadaan lapar yang bersangatan, kehausan, barangkali sebotol air sudah cukup menjadikan kita bahagia. Barangkali sepinggan nasi sudah cukup menjadikan kita bahagia. Umpama kita dalam keadaan kesunyian, barangkali seorang kawan sudah cukup membahagiakan kita. Tidak perlu 1000 kawan. Umpama kita dalam kesunyian dapat seorang zuriat sudah cukup untuk menjadikan kita bahagia. Tidak perlu 10 zuriat. Dan demikian hal-hal yang lain. Sebenarnya yang kita katakan mendapat kebahagiaan itu satu perkara yang tidaklah sukar, tidaklah susah. Tetapi kita nak mencari kebahagiaan yang sebenar. Kebahagiaan sebenar yang kita sedari ataupun yang kita tidak sedari. Kalau dalam hadis ini, bagaimana Nabi SAW menyatakan, Man bata aminan, wa fi riwayatin man asbaha aminan fi sirbihi. Siapa yang hidup pada hari ini dalam keadaan aman. Dia aman, tak ada ketakutan, kebimbangan. Isterinya juga aman. Anak-anaknya juga aman. Tiada yang mengganggu. Tidak ada yang mengancam. Tidak ada yang cuba memberi mudarat, menganiaya dan sebagainya. Dengan kata lain kita, dengan masalah kita, hidup kita. Kalau aman kita, aman anak isteri kita. Kemudian mu'afan fi badanihi. Sihat tubuh badan kita. Tak ada penyakit. Penyakit-penyakit yang sukar disembuhkan. Atau penyakit-penyakit yang menjadikan kita terhina di hadapan manusia. Sebagaimana Nabi SAW mengajar kepada kita doa. Supaya kita dilindungi daripada penyakit-penyakit yang menjadikan kita dihina dipandang. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min su'il asqam. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada penyakit baras, yakni sopak, wal junun, dan penyakit gila, wal juzam, yakni penyakit kusta, wa min sayyi'il asqam, dan apa saja penyakit yang buruk. Kerana penyakit ini memalukan kita. Kerana penyakit ini sukar untuk dirawati dan menjadikan kita terpinggir oleh masyarakat. Tuan-tuan bayangkan gila, siapa nak dekat dengan kita? Kusta, siapa nak dekat dengan kita? Penyakit-penyakit bahaya yang boleh berjangkit, siapa nak dekat dengan kita? Maka bila Allah beri kita sihat tubuh badan dengan maksud tak ada penyakit-penyakit seumpama ini, maka ini adalah satu nikmat yang besar. Bahkan Nabi SAW mengajar kepada kita dalam doa yang baginda ajar kepada kita, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, aku berlindung, aku memohon kepadamu afiat di dunia dan di akhirat. Ya Allah, aku memohon padamu keampunan dan afiat pada agamaku, pada duniaku, pada keluargaku dan harta bendaku. Afiat yakni selamat, sihat pada tubuh badan kita. Indahu qutu yaumihi. Kemudian kita ada makanan untuk hari ini. Jangan cerita esok, kita belum tahu hidup ke mati. Hari ini ada makanan. Tadi ada sarapan, alhamdulillah. Tadi ada makan tengah hari, tadi ada makan petang. Hari ini kita ada makanan. Faka'annama hizat lahu dunya bihazafiriha. Sesungguhnya dia telah mendapat dunia semuanya. Seolah-olah tuan-tuan, dunia semuanya apa? Bukanlah intang permata yang bergedung, yang bergunung. Dunia semuanya bukanlah rumah banglo, rumah agam, istana megah dan lain-lain. Disebut dunia semuanya bukanlah seluruh kenikmatan kita dapat kecapi. Tidak, kerana kita manusia terbatas kekuatan kita untuk mengecapi semua nikmat itu. Masakan kita mampu makan sepuyuk nasi, sekawah daging? Masakan kita mampu untuk minum setempayan air? Kita manusia, kuantiti nikmatnya kecil, cukup memuaskan kita. Sebab itu Nabi SAW menyebut 3 je nikmat. Aman, sihat tubuh badan dan ada makanan. Kalau kita aman, tak ada mengancam, tak ada orang nak tangkap kita,
Tak ada orang nak menganiaya kita. Tak ada orang nak fitnah kita, kita aman. Keluarga kita, anak-anak kita. Kemudian, tubuh badan kita pula sihat. Kemudian, kita ada makanan hari ini. Sebenarnya kita sudah mendapat dunia. Dalam satu athar, seorang lelaki datang mengadu kepada Abdullah bin Amri bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhumah. Dia kata, aku miskin, susah, tak bahagia. Lalu kata Abdullah bin Amri bin Al-As, alaka imra'atun ta'wi ilaiha? Kamu ada tak isteri yang kamu boleh tidur dengannya, berteman dengannya, sembang dengan dia? Maka kata lelaki ini, ada isteri. Lalu kata beliau lagi, alaka maskanun taskunu? Ada tak tempat tinggal untuk kamu tinggal berdua dengan isteri kamu? Maka jawab lelaki ini, ada. Kemudian kata Abdullah bin Amri bin Al-As, kalau kamu dah ada isteri, kamu ada tempat tinggal, fa'anta minal aghniya, kamu ni orang kaya. Kalau kamu isteri ada, tempat tinggal ada, kaya dah tu. Orang yang tak ada isteri, orang yang tak ada tempat tinggal. Kemudian kata lelaki ini, wahai Abdullah, saya ada seorang khadam pembantu rumah. Kata Abdullah, kalau begitu, fa'anta minal muluk, kamu ni raja. Sebab hanya raja yang dilayan. Raja ni kena ada orang layan dia. Tu namanya raja. Kamu ada nikmat isteri, nikmat rumah, nikmat pembantu rumah. Raja kamu. Tuan-tuan, masalah kita tak bahagia. Kita tak nampak kita sudah ada nikmat yang boleh menjadikan kita bahagia. Kerana itu bila hikmah kita diajar berpuasa. Selama ni kita bermasalah betul. Kita cuma makan cerewet. Tak boleh makan benda tu, tak boleh makan benda ni. Nak makan kena makan tempat sedap. Maka Allah ajar kita puasa. Akhir bila mana kita puasa, apa pun makanan boleh bagi kita. Apa pun minuman boleh bagi kita. Contoh kita pergi haji. Akhirnya tidur di khemah pun boleh. Dengan bersesak-sesak dalam khemah. Akhirnya kalau kita ke Mekah, tuan-tuan buat haji, rupanya jalan kaki pun boleh. Tak perlulah ada kereta besar-besar. Motor sekian-sekian, jalan kaki je. Arafah jalan kaki, Mina jalan kaki. Maka kita menyedari sebenarnya nikmat yang kecil sudah cukup. Nikmat yang sedikit sudah cukup menjadikan kita bahagia. Kerana itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi-nabi yang lain alaihi wassalatu wassalam menunjukkan contoh sekecil-kecil dunia yang disyukuri lalu mereka bahagia. Bukan ketika mana ketiadaan dunia tadi mereka bersabar. Tidak menjadi suatu asbab atau sebab untuk mereka kata kami tak bahagia. Tapi mereka melihat nikmat, pahala kesabaran. Tuan-tuan sekalian, kalau kita nak bahaskan tentang kebahagiaan, apa itu bahagia sebenarnya kita duk cari? Dan di mana bahagia tersebut? Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, innal lazzata was sa'adata 'inda bani Adam hiya ma'rifatullah ta'ala. Sebenarnya kalau kita nak bahagia dan lazat sungguh kehidupan ini atas dunia ialah dengan mengenali Allah. Tuan-tuan, kalau kita kenal Allah, barulah kita sebenar-benar rasa bahagia. Baik, kita lihat apa kata beliau lagi. Ini Imam Al-Ghazali, dia kata apa? I'lam anna sa'adata kulli syai'in wa ladzatahu wa rahatahu takunu bimuqtada tab'ihi. Kullu syai'in khuliqa lahu wa lazzatul 'ain as-suwarul hasanatu wa lazzatul udhun fil aswati at-tayyibati wa kadzalika sairul jawarih bihadhihi as-sifah wa lazzatul qalbi khassatan bima'rifatillahi subhanahu wa ta'ala li'anna al-qalba makhluqun laha. Apa maksud ibarat ini? Dikata ketahuilah olehmu sesungguhnya kebahagiaan pada tiap sesuatu itu dan kelazatannya dan kerihatannya mengikut tabiat sesuatu makhluk itu sendiri. Maka setiap sesuatu itu mengikut apa yang diciptakan, fungsinya. Maka kebahagiaan bagi mata apa dia? Dapat tengok benda yang indah. Mata ni kena tengok benda indah, kita mata pun bahagia. Dan kebahagiaan bagi telinga ialah mendengar suara-suara yang indah. Kita dengar nyanyian-nyanyian yang indah, nasyid-nasyid, qasidah-qasidah, kita pun bahagia. Dan seluruh anggota badan
dia punya sifat tu. Kebahagiaan bagi mulut, bila mana boleh mengunyah, sedap. Kebahagiaan bagi lidah. Kebahagiaan bagi kaki. Kebahagiaan bagi tangan. Semuanya mengikut apa yang dia diciptakan untuknya. Fungsinya. Tetapi kelazatan hati itu khas. Dengan mencintai, dengan mengenali Allah. Memang tujuan hati itu menjadi pandangan Allah. Maka asas bahagia ni tuan agak subjektif. Sebab itu daripada mukadimah kita sebut. Bahagia itu cuma perlukan nikmat yang kecil. Dan secara umumnya tuan-tuan sekalian, kebahagiaan tadi mengikut fungsi-fungsi yang diciptakan. Ini secara umum kebahagiaan. Tetapi dalam Islam, bila kita sebut kebahagiaan, kita membelek atau membaca beberapa ayat Al-Quran tentang bahagia. Ya Allah sebut dalam Quran, kalau begitu jadi bahagia. Apa kata Allah? Dalam surah An-Nahl ayat 97. Allah Ta'ala berfirman, "Man 'amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Siapa yang beramal dengan amalan yang soleh, sama ada dia lelaki ataupun perempuan, dalam keadaan benar-benar dia beriman, percaya kepada balasan Allah, percaya kepada syurga dan ganjarannya, maka kami akan hidupkan dia dengan kehidupan yang bahagia, kehidupan yang baik. Ini dalam Quran menyebut bahawa baik lelaki, baik perempuan, untuk menikmati kebahagiaan itu syaratnya beriman. Dan syarat beriman pula disempurnakan dengan amal soleh. Maka bahagialah kita, Allah beri kita bahagia. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, dalam surah Taha, ayat 1, 2, 3 dan 1, 2, 4. Allah Ta'ala berfirman, فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Sesiapa yang mengikut hidayahku, dia tidak akan sesat dan dia tak akan celaka. Dengan kata lain, dia akan bahagia. Dan sesiapa yang berpaling daripada ajaranku, peringatanku, baginya kehidupan yang sempit, yang tidak bahagia. Dua ayat Al-Quran ini dalam surah An-Nahl ayat 97 dan surah Taha 1, 2, 3, 1, 2, 4 menyebut tentang bagaimana dapat kebahagiaan. Ia berkait rapat dengan hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Dalam hadis, Nabi SAW bersabda, "Laisal ghina an kasratil mal atau an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs." Bukanlah kaya yang sebenar kerana banyak harta benda, tapi kaya itu kaya jiwa. Yakni seorang bersyukur, dia akan merasakan kebahagiaan tersebut. Kita tak dapat nafikan, Ustaz, memang nikmat kecil ini kita akan bersyukur. Tapi bukankah kita juga perlukan nikmat-nikmat duniawi? Kadang-kala nikmat tu kena banyak. Ya. Kita pertama bila sebut bahagia, kita sebut asas bahagia itu bagaimana. Sebab orang beriman mencari dua kebahagiaan. Yang pertama, mereka mencari kebahagiaan dunia. Yang kedua, mereka cari kebahagiaan akhirat. Bagi orang kafir, dia cuma cari satu je, kebahagiaan dunia. Sekalipun dia cerita tentang pulang ke pangkuan Tuhan dan sebagainya, tetap matlamat di dunia. Kecewa dia kalau tak dapat dunia. Walaupun Kristian bercakap tentang negeri akhirat. Yahudi juga sama. Realiti kehidupan mereka, mereka tidak ada contoh orang yang nak akhirat. Bahkan mereka, hatta kalangan padri mereka inginkan dunia. Bahkan mereka mengeluh kalau sekiranya mereka tidak dapat dunia. Umat Islam, dia nak dua kebahagiaan. Pertama dunia. Yang kedua akhirat. Dan kebahagiaan dunia umat Islam, ada peraturan, ada syariat, hukum hakam yang memandu dia. Kita bukan, kalau orang kafir, tuan-tuan sekalian, bila sebut dia nak bahagia, dia nak ikut hawa nafsu dia. Asalkan benda tu dia suka, dia nak buat, dia buat. Kita tidak. Kita waktu bercakap tentang kita nak bahagia di dunia, maka kebahagiaan kita di dunia perlu ada satu peraturan yang Allah Ta'ala jaga kita. Yang Allah Ta'ala bimbing kita supaya apa yang kita lakukan di sini, kita akan menuainya nanti di hari akhirat kelak. Sebab itu kita dalam Islam, bila kita belajar tentang Al-Kulliyatul Khams atau Al-Maqasidul Khamsah, ada 5 perkara yang perlu kita jaga. Ada 5 perkara yang perlu kita jaga, yang penting kita jaga. Yang pertama yang kita jaga ialah nyawa.
Maka Islam mengharamkan perbuatan membunuh diri, perbuatan membunuh orang lain. Kerana dengan menjaga nyawa kita asas untuk bahagia di dunia. Yang kedua, menjaga akal. Maka Islam mengharamkan kita untuk minum arak. Islam mengharamkan kita percaya pada ramalan tenun nasib. Kerana ini memperbodohkan akal. Islam mengharamkan kita judi. Kerana ini juga memperbodohkan akal. Dan yang ketiga, harta. Islam menjaga harta kita. Macam mana Islam jaga harta kita? Islam suruh kita cari rezeki halal untuk kita bahagia. Jangan ambil rezeki haram. Kemudian zakatkan, kemudian sedekahkan, kemudian berkongsi dengan nikmat tersebut. Mengasihi anak yatim, ibu-ibu tunggal, orang-orang yang terputus bekalan, orang-orang kalangan asnaf kita bantu. Dan yang keempat ialah keturunan, nasal. Nak bahagia kena jaga keturunan. Sebab bahagia kita bukan untuk kita je, kita juga untuk anak-anak, cucu cicit kita. Sebab tu kalau kita ni tuan-tuan, cucu kita sakit, kita mula tak bahagia. Walhal kita okey, tak ada apa-apa masalah. Anak kita, tapi cucu kita. Kerana ia keturunan kita. Kerana Islam menjaga keturunan, Islam menggalakkan perkahwinan. Mengharamkan kita untuk berzina. Dan melarang kita bercerai-berai. Mengelakkan. Bahkan dalam hadis diceritakan, bila mana Iblis mengumpul bala tentera syaitan untuk bertanya, apa yang telah mereka lakukan, godaan-godaan kepada manusia. Yang seorang berkata, aku telah menjadikan dia buat itu, buat ini. Sehingga datang seekor syaitan berkata, aku telah menjadikan dia bercerai. Maka syaitan berkata, bagus. Iblis berkata, bagus. Kamu berada pada sisiku. Artinya, bila kita menyebut keturunan, bukan sekadar Islam mengharamkan zina, juga penceraian. Yang kita maksudkan ialah larangan dari Islam. Walau larangan itu tidaklah bersifat haram. Kita tahu hukum cerai ini ada keadaan harus. Ada keadaan-keadaan dibenarkan. Namun, secara asasnya ialah perlu kita menjauhinya. Abghadul halali ilallahi ta'ala at-talaq. Yang paling Allah benci yang halal ialah talaq, cerai. Bahkan siapa yang menyumbang ke arah penceraian, maka seolah-olah dia telah menolong syaitan bergembira dengan musibah orang-orang Islam. Yang itu kita kena jaga. Ini keturunan. Takut rosak keturunan sebab mereka tidak ada ibu ayah yang bersama-sama menjaga mereka. Yang kelima, agama. Atas nama agama lah disyariatkan puasa, zakat, haji. Kesemua lima ini, tuan-tuan sekalian, untuk menjadikan kita bahagia. Sebab itu bila kita jaga nyawa, jaga akal, jaga harta, jaga keturunan, jaga agama, kita pun rasa bahagia. Jadi kebahagiaan kita di dunia ini mesti mengikut syariatnya. Bukan mengikut nafsunya sebagaimana orang kafir buat. Yang kedua yang kita buru ialah kebahagiaan akhirat. Kebahagiaan akhirat bererti, tuan-tuan, ialah kekal dalam syurga selama-lamanya. Allah Ta'ala berfirman, lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah. Waladarul akhiratu khairun wala ni'ma darul muttaqin. Dan bagi orang-orang yang melakukan kebaikan di dunia itu, kebaikan syurga di negeri akhirat yang lebih baik daripada apa yang mereka bayang dan gambarkan, dan sebaik-baik negeri tempat tinggal orang-orang yang bertakwa. Maknanya tuan-tuan sekalian, bila kita sebut kebahagiaan akhirat, artinya syurga. Tak ada yang lain. Tidak ada yang lebih bahagia daripada itu. Kan di syurga itu segalanya lengkap nikmatnya. Sebab itu kita mencuba bagaimana kita nak menghasilkan kebahagiaan sebenar. Tadi pada mukadimah kita sebut sebenarnya bahagia kalau secara nikmat dunia kita dapat sikit, kita dah boleh bahagia. Kalau saya katakan kita berlapar satu hari, dapat sepinggan nasi sudah cukup menjadikan kita bahagia, perut kita bahagia, mulut kita bahagia. Kalau tadi kita kehausan, cukup dengan segelas air menghilangkan kehausan kita, menjadikan kita bahagia. Kalau ada sikit musibah, kalau dibantu musibah itu, lalu kita bahagia. Itu bahagia basic. Supaya setiap hari kita nampak bahagia itu tak susah. Setiap hari kita boleh gembira, kita boleh tersenyum. Kebahagiaan itu, tuan-tuan, berada sekeliling kita. Cuma kita tak menghargainya, tidak melihatnya dan tidak bersyukur padanya. Bahkan kita keluar dari pintu rumah, ada kebahagiaan di luar. Pepohonan yang segar, yang rimbun.
buah yang sedang berbuah. Bahagia sebenarnya. Bahkan kadang-kadang bila kita menaiki kenderaan, bahagianya di situ. Kita ada kenderaan yang baik. Bahkan bila memandang wajah isteri kita, kita bahagia sudah ada di situ. Kita ada isteri yang setia. Memandang wajah suami, kita ada suami yang bertanggungjawab, yang memberi nafkah. Yang tidak pernah mengeluh kepenatan bekerja untuk menjaga, menanggung kita. Bahagia satu benda yang mudah je untuk kita tengok. Bila kita ada penilaian dan syukur. Dan kita juga menyebut tentang hakikat kebahagiaan itu ialah kenal Allah. Dan kebahagiaan yang kita cari dunia dan akhirat. Dan kebahagiaan dunia itu ada peraturannya. Dan 5 perkara penting yang dengannya Allah Ta'ala pelihara supaya kita dapat menikmati kebahagiaan. Tapi tuan-tuan, bagaimana kita nak memperoleh kebahagiaan ini? Ada 5 perkara yang disebut oleh ulama. Untuk kita mendapatkan kebahagiaan. Yang pertama ialah iman yang disertai amal soleh. Setiap kali kita kata kita beriman, maka buktikan dengan amal soleh. Setiap kali kita lemah untuk melakukan amal soleh, katakan saya orang beriman, maka saya mesti buat amal soleh. Atau seorang pelajar, setiap kali lemah dia baca buku, dia kata saya ni belajar, saya kena baca buku. Itu tugas saya. Maka orang beriman tugasnya melakukan amal soleh. Maka itu cara memperoleh kebahagiaan. Yang kedua ialah menghiasi diri kita dengan akhlak baik. Kerana setiap akhlak yang kita tunjukkan, yang pertama merasakan bahagia itu kita sebelum orang lain rasa. Kita cakap lembut dengan orang. Sebelum orang lain rasa selesa dengan percakapan kita, perbualan kita, kita dulu rasa. Tuan-tuan, kita tolong orang. Sebelum dia menikmati, kita dulu gembira. Kita niat je nak tolong dia, kita dah gembira. Kita niat nak beri makan kepada orang. Kita beli makanan, nak berilah orang berbuka puasa hari ini sebagai contoh. Atau nak berilah pada jiran tetangga kita. Sebelum kita bagi, kita gembira dulu sebelum dia menerimanya dengan gembira. Maka sebab itu kita berakhlak yang baik. Dan yang ketiga ialah memperbanyakkan menyebut nama Allah. Tuan-tuan, kita kan kalau tengok orang suka nyanyi, gembira nampak nyanyi. Kan orang nyanyi sentiasa sebut benda-benda yang dengan dia menyebut tadi bahagia. Sebenarnya yang menjadikan kita bahagia adalah sentiasa zikir pada Allah. Dan rasa Allah bersama dengan kita. Setiap zikir yang kita lantungkan, yang kita sebut itu sebenarnya lebih bahagia setiap daripada nyanyian rangkap lagu yang kita ulang-ulang dan ulang. Amalkan dengan zikir-zikir. Cuba. Kita tidak mencuba. Ya, kita sedang mencuba banyak lagu-lagu untuk menjadi wirid dan zikir kita. Sebelum tidur, kat dapur, kat bilik air. Waktu berjalan, waktu tunggu jalan jam, nyanyilah. Daripada lagu 60-an sampailah lagu tahun 2020. Habis lagu kita nyanyi. Habis lagu negeri kita nyanyi. Maka kenapa tidak cuba ubah satu hari? Dalam semua waktu yang biasa kita menyanyi, kita menyebut nama Allah, berzikir dengan nama Allah. Rasakan kelainan. Kebahagiaan sebenar. Ketenangan sebenar. Ma'iyatullah, kebersamaan Allah dengan kita. Dan yang keempat, tuan-tuan sekalian, ialah menjaga kesihatan. Islam menekankan persoalan kesihatan. Kerana kalaupun kita punya apa-apa pun, bila kita tak sihat, tuan-tuan, kita tak selesa. Saya kalau ceramah, saya demam, saya tak akan selesa. Kalau tengah ceramah, saya batuk, saya tak selesa. Tapi bila saya sihat, saya selesa. Saya rasa seronok. Berceramah, seronok jadi imam dalam keadaan saya sihat. Jadi Islam suruh kita jaga kesihatan tubuh badan. Sebab itu kita lihat bagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam menjaga kesihatan tubuh badan baginda. Nabi dapat mengelakkan banyak jenis-jenis penyakit. Khususnya berpunca daripada perut. Maka Rasulullah SAW tunjuk contoh yang banyak. Dan yang kelima, tuan-tuan sekalian, ialah kita bekerja untuk memenuhi keperluan yang kita nak. Sebab walaupun kita ada semua benda, tapi ada keperluan kita ni tak cukup. Keperluan kita misalnya perlukan kenderaan, nak pergi kerja, berusahalah untuk dapat benda tu, insya-Allah kita bahagia. Isteri kita misalnya, dia perlukan kursi untuk rehat di rumah, kursi set. Okay, berusaha cari, beli. Bila kita berusaha mencari keperluan kita, kita akan bahagia. Dengan tidak perlu melampau, tidak perlu membazir, tidak perlu dengan tujuan menunjuk dan sebagainya. Maka ini resepi untuk mencari kebahagiaan mudah. Karena itu tuan-tuan sekalian, hati ini perlu kembali menilai semua nikmat-nikmat yang telah Allah berikan pada kita. Rehatkan hati ini dengan segala perkara-perkara yang boleh membahagiakan kita.
Hati kita ni tuan-tuan sekalian, setiap kali kita buat sesuatu, dia akan terhibur. Tapi jangan paksa buat sesuatu yang hati kita menjadi keras. Kalau sekiranya kita bosan pada sesuatu, berubah pada sesuatu yang lain. Yang penting semua benda tu halal. Sebab itu kata Nabi SAW, rawihul qulub sa'atan ba'da sa'ah, fa innal qalba idza ukriha amiya. Rehatkan hati kamu dalam satu tempoh hingga satu tempoh yang lain. Kerana hati bila dipaksa, dia mula menjadi buta. Mula jadi jemu maksudnya. Jadi, aspek kebahagiaan kita ulang kembali, tuan-tuan, bukanlah satu benda yang sukar. Ia dengan nikmat yang sedikit, tetapi kita hargai dan kita syukuri, maka kita sudah bahagia. Dan kebahagiaan dalam Islam ialah ma'rifatullah, mengenali Allah. Dan kebahagiaan dalam Islam, tuan-tuan sekalian, kita nak bahagia dunia, kita nak bahagia akhirat. Dan bahagia dunia mengikut peraturan syarak. Dan bahagia akhirat kekal di dalam syurga. Dan cara kita mendapat kebahagiaan, 5 cara yang telah kita sebutkan. Pentingnya iman dan amal soleh, pentingnya berakhlak baik, memperbanyakkan zikrullah, menjaga kesihatan kita, dan berusaha memperoleh apa yang menjadi keperluan kita. Sekadar itu perkongsian kita pada malam ini. Moga kita terus mendapat kebaikan dan kebahagiaan, dan sentiasa gembira, sentiasa ceria, tidak bersedih. Bahkan kita mampu mengembirakan orang lain. Wallahu a'la wa a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.